Tú no curarás, duro. Va. Tú no curarás de caer. Bench. Va tú. Johnstone. Va tú. Asal dia tak boleh tukar player? Tujuh. Asal dia orang main macam kita? Tua. Asal ni kurang tak ribu sangat. Kemak ke tu ah. Entry pass. Ya Tara. Nice. Nice. Wah. That's not nice. Tak tahu. Aku pun tak expect dia first. Sebab aku yang time dilompat tu aku dah boleh lah keep ambil. Tak apa, tak apa, tak apa. Wah. Berapa banyak order? Empat orang tu. Ah, tak tahu lah. Pas, pas, pas. Pas, pas, Mio. Lah lah babi. Wow, dia minta. Eh, asal player aku terjatuh. Wow. Kita dah menang apa? 7. Tujuh? Ha. Sumpah. Ha. Kita tak kita kena menang 4 ke? Oh, kena menang. Aku ingat kita dah menang tu. Oh. 4 from 10 games lah. Ha. Allah. Oh my god. Jauh sangat tu. Wah. Banyak betul player lah. dia pula. Kau tolak ke tadi? Oh. Kau tahu aku banyak sprint aku tolak. Kau tengok oh, cara dia main tiki taka dengan robot ni. Wah. Oh my Oh god. my. Asal kau, korang dua miscommunication tu. Tunggu Mio, tunggu Mio. Oh, tak apa. Aku nak pass Nice. Oi, dia block kau tu robot ni. Okey, aku tahu, aku rasa aku tahu aku kena buat apa. Tak macam bila dia predict run Mio kan, aku tak patut buat macam tu. Tapi macam kalau kalau Mio lari antara dia kan, antara dia boleh macam macam kau tadi yang first run tu. Kejar. Sebab time tu kau dah slip. Time tu Aku kau dah lain. tu lah. Time tu kau dah lepas robot tu lah. So kalau aku pass tu boleh lah nak sampai. Kalau oh my god, kalau aku sebelum Mio nak pass robot tu aku rasa tak boleh. Oh, what a goal. Mama. Yeah, yeah, come on, come on, focus, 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 focus. We're not out of this, we're not out of this. Tak boleh lah. Oi. Cross oi. Kau buat best kaki ke? Aku cross, aku cross. Aku tekan skor ni. Aku main, eh asal ramai sangat main. Ni yang buat. Yo, aku pun tak tahu. Ada orang kat belakang kau. Aku lah, dia, aku lambat tu tekan tu.
Gila. Robot, robot main attack kan, lain macam tu. Oh, selalu. Apa-apa? Sekejap aku nak kasi out. Okay. Oh, ambil kaki tengah. Pohon. Kone, kone. Asal tak tinggi? Wah. Asal tak tinggi lagi? Aku tak tahu. Kan, try tu. Asal nak emote. Bapak laju weh. Buat ni pas robot bodoh. Weh. Gila weh. Kau rasa sebab rating player dia tinggi-tinggi. Tak. Alah. Ni robot ni macam minion bodoh, dia ikut semua benda bodoh dia buat. Alah. Okay, okay. Kalau kita, kalau kita put macam effort, aku rasa kalau boleh effort lebih sikit kan, aku rasa aku, kita semua boleh tu. Aku tak boleh buat run tu, tak rasa macam kena jaga. Kau dia macam run kau kan, dia macam tak boleh banyak tu, dia macam ada satu time dia macam ya, satu opportunity. Ada. Dia macam satu opportunity setiap 10 minit. Jadi jangan miss lah shot. Tu lah. Aku tengok run. No, aku akan dia. Kenapa ruang aku rosak? Jangan pas aku, jangan pas aku. Kau boleh ke pas Afiq? Tak boleh tu. No. Baik sangat weh. Aku rasa tak pusing. Nice. Ui, aku jatuh weh. Pas, pas. True. Come on. Ulas. Weh. Go, go, go. Oh my god. Kenapa dia, apa AI ni macam bodoh sangat? Kenapa aku punya left back, right back naik? Bahaya bodoh. Tahu tapi match sebelum ni tak naik pun. Oi. Apa hal ni? Dia buat sama benda sama. Tak back. Nice. Beli. Oh no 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 no. Asal tak boleh pilih bodoh. Mio. B, kau try. Nice. Jangan. No no. Tak, aku baru nak cakap jangan pass, kau shoot je. Wah, fuck dulu kawan-kawan. Aku try je. Sebab, sebab Mion boleh jadi distraction lah. Lambatnya kau punya touch. Yes,
Fuyo. Okay, aku try yang main R1. Pasa. Mana Mio? Aku tak, aku tengah tengok Mio dulu tadi. Oh, hey, come on, come on. This is here, this is here. Kalau aku tak Gila, shoot kan. Hero ni laju gila nak mati lepas. Aku rasa kalau aku tak shoot tu kan, kau tak shoot tu kan, boleh dapat penalty tu. Ah, tak, jangan, jangan pas aku, jangan pas aku. Nice. Oh, boleh, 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 boleh. Gila babi, sial. Tak, diorang main bot, tapi bot dia yang world class punya difficulty. Oh. Jangan offside, jangan offside. Tak offside, tak offside. Boleh pass, boleh pass. Oh, oh my god. Nice, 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 nice. Tadi dulu kalau aku pun kan mistake ni tadi, banyak kali dah jadi mistake aku. Oh. Memang tak nak rapas aku buat ni. Wah. Dia minta. Oh tak, tak minta. Aku tak boleh buat apa-apa tu. Mah. Why shit. Come on, seri je, seri je. What the fuck? Pada kat, pada kat, pada kat tu. Oh sorry, sorry, sorry. No. Ni kau tetek je dia, tak payah nak apa-apa je. Ah. Oh bro. Tak, dia tukar play sendiri, bodoh. Sumpah weh. Masuk lah. Nice. Tolonglah kasi aku bola ni. Huh. Papas saja, main papas, papas. Pasal dulu, pasal dulu. Tak tahu lah. Pas Mio. No. Kau kau boleh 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 awal. Mana mana mana. Boleh boleh awal. Last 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 last. Ui. Asal aku yang dapat. Okay dah, GG. Okay, alas lah, betul-betul alas lah. Ha, come on lah. Kau nak, kau tak